Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin al-mu'minin al-muhtasibin alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum wa zadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Radhiyallahu anhum wa ardahum ajma'in amma ba'd. Usikum ayyahi bitaqwallahi azza wa jalla faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumat yang dihormati sekalian, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah dapat beri peluang keamasan kepada kita bila kita hidup Aidil Adha dan juga Yaumul Qarn atau Yaumul Tashriq. Nah, 3 hari pada Yaumul Tashriq, 1 hari pada An-Nahar, yang sama-sama kita dapat mengorbankan jiwa raga kita serta dengan harta kita kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pengorbanan kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan yang saleh yang kita akan dapat habuannya di hari akhirat nanti insyaallah. Alhamdulillah yang dapat sama-sama kita takbir dah hari pagi sejak daripada awal lagi bulan Zulhijjah sampai sekarang dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Kerana Allah berperjanjian, lalu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi tafsir kepada umat Islam yang bertalbiyah bagi mereka yang menunaikan haji sebelum pada wukuf Arafah, sebelum pada selesai daripada Arafah, mereka senantiasa bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Bagi mereka yang tidak menunaikan haji dan setelah daripada mereka wukuf di Arafah, sama-sama bertakbir dengan suara yang sama, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kedua lafaz takbir dan juga talbiyah itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertafsir kepada sahabat-sahabatnya. Maka sahabat menanyakan Nabi, apakah tafsir itu? Nabi kita menjawab, syurga Allah Subhanahu wa taala. Yaitu siapa yang takbir, siapa yang talbiyah, Allah akan balas kepada mereka itu balasan surga daripada Allah. Kerana mereka mementingkan kalimah tauhid, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala syarikalah, tidak menyekutukan Allah dengan benar-benar yang lain. Dengan sebab itu kita umat Islam banyakkan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana segala kegiatan, amalan-amalan ibadat yang Allah Subhanahu wa taala suruh kita buat itu mengandungi takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya amalan itu menjadi seorang muslim yang bertakwa kepada Allah. Itu hakikat sebenar tujuan yang Allah Subhanahu wa taala suruh kita beramal dengan amal ibadat. Sama ada beribadat salat, sembahyang 5 waktu sehari semalam, dan juga ibadat salat sunat
Semua itu nak manusia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya perasaan kita takut kepada Allah, tidak takut pada yang lain kecuali kepada Allah. Kemudian pula amalan siang, amalan puasa demikian juga. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah, tidak takwa pada yang lain kecuali kepada Allah. Juga zakat demikian juga. Nah, supaya kita bertakwa kepada Allah. Demikian juga haji. Tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, taqun ya ulil albab. Yang mana haji juga sungguh kita bertakwa kepada Allah SWT, menyediakan bekalan yang dikala oleh Allah SWT itu bekalan takwa kepada Allah. Demikian juga kurban kita yang tidak akan sampai luhumuha, daging dan juga dima'uha, darah-darah yang kita sembelih itu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Tapinya yang sampai kepada Allah SWT ialah sifat takwa yang ada bagi kamu masing-masing, karena kamu buat apa sahaja di atas dunia Allah SWT ini dengan sebab takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala utuskan risalah pada nabi-nabi yang telah lepas dan juga para nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membawa manusia dalam perpaduan umat, dalam persaudaraan. Kalau kita tengok kepada kegiatan amalan kesemuanya, ibadat-ibadat yang Allah SWT perintah kepada manusia, semua itu nak mengandungkan kepada perpaduan umat, nak menyatukan umat, tak boleh pecah belah, menghindari dan menjauhi daripada perpecahan umat. Salat, Allah tidak suka kita salat perseorangan. 5 waktu sehari semalam kita jumpa dengan saudara kita. Kita salat fardu, Allah Subhanahu wa taala perintah supaya kita salat di masjid. Apakah tujuan kita salat di masjid? Kalau kita nak salat khusyuk, semaya rumah sahaja pun mungkin lebih khusyuk daripada masjid. Kata saya orang tengok semaya kita ikhlas karena Allah, mungkin semaya rumah lebih baik pada semaya masjid. Keikhlasan kita kepada Allah SWT tak boleh orang tengok semaya kita. Tapi sebab apa dalam sehari 5 waktu sehari semalam Allah Subhanahu wa taala menyuruhkan kita supaya kita salat di masjid. Sampai Nabi kita menggalakkan umat Islam lelaki itu mesti salat di masjid. Hingga Nabi nak bakar rumah-rumah manusia yang tidak pergi salat di masjid. Tujuan yang besarnya untuk kita beramai-ramai menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama kita dapat perpaduan umat, dapat kenal-mengenal di antara saudara kita, dapat tanya khabar di antara saudara kita, boleh tahu khabar-khabar, berita-berita yang berlaku kepada saudara-saudara kita. Itu yang penting sekali. Karena Islam menggalakkan manusia perpaduan umat, bukan memecahkan umat. Juga orang panggil nasihat. Allah SWT menggalak supaya kita iftar as-saimi. So kita orang buka puasa, panggil orang buka puasa dan sebagainya. Buka puasa ramai-ramai di masjid. Tujuan yang sama juga supaya kita dapat kasihan belah antara saudara kita. Wasat sia pada saudara kita. Kita rasa lapar, dia pun lapar macam kita. Dengan itu kita bagi. Makan daripada orang yang dakwah, orang lapar. Ya wasa penting benda itu. Wasa yang paling ingat kepada kita sebagai persaudaraan. Sebab itulah kegiatan ibadat yang Allah SWT perintah kepada umat Islam supaya nak menyatukan umat. Dan juga zakat. Zakat kita tak boleh bagi pada diri kita sendiri. Kita mesti kena bagi pada orang-orang yang asnaf, yang lapar, yang dikehendaki oleh Allah SWT, orang yang berhajat kesemuanya. Ambil daripada fakir miskin sampai orang yang berhutang. Semua itu berhajat pada amilin, semua orang berhajat. Berhajat kepada bantuan dan sebagainya. Itu ayat katanya supaya kita henjai senkan leka. Miความรักใคร่ซึ่งกันและกัน Itu besar sekali. Dan yang kita boleh nampak tengok yang paling
zahir sekali ialah haji. Haji ini seluruh manusia di pelosok dunia bakal berhimpun satu tempat dalam nak menunjuk kepada perpaduan umat, menunjuk kepada persatuan umat. Tak sejauh pula bakal panggil mari wakil-wakil seluruh dunia untuk pergi jumpa satu tempat. Kalaulah kita panggil guna bahasa yang benar, pakak-pakak guna bahasa Al-Quran Karim, bahasa Arab. Semua kalau boleh bahasa Arab, pakak erti Quran, pakak erti Quran, erti bahasa Arab, boleh kaji bahasa Arab, pada hari itu kita boleh dapat orang panggil ilmu-ilmu dan orang panggil berita-berita yang paling banyak sekali kepada saudara-saudara kita. Karena yang datang daripada seluruh dunia itu semua orang Islam. Wipun satu tempat di Arafah, dan juga pakak pergi di Mina, di sekitar Masjidil Haram. Nah, semua 2, 3, 4 tempat tu lah. Daripada Arafah, pada Muzdalifah, pada Mina dan Masjidil Haram. Dan ada berhenti jumpa tengah jalan di Syekh Bahu dan sebagainya. Kalau semua manusia dapat menghargai bahasa Arab, bahasa Al-Quran, bahasa ahli surga, nah, kalau mereka bakal belajar, bakal nanti dia boleh kecek di mari di antara umat Islam. Tapi sayangnya umat Islam seluruh dunia tidak menghargai bahasa Al-Quran, tidak menghargai bahasa Arab. Sebenarnya bukannya payah untuk nak belajar bahasa Arab. Nah, manusia yang boleh belajar bahasa Sekat, boleh belajar bahasa Melayu, boleh belajar bahasa Inggris, lebih payah daripada bahasa Arab. Bahasa Arab lebih mudah daripada bahasa-bahasa yang lain, kerana bahasa yang Allah sengaja menurun kepada manusia umat Islam, dan sengaja yang Allah bawa Al-Quran Karim dengan bahasa Arab, bahasa yang paling mudah. Ada manusia boleh baca bahasa Arab, nah bahasa Al-Quran Karim 7 juz, guna masa 7 juz dalam dia baca Al-Quran Karim, boleh baca keseluruhnya semua yang 30 juz Al-Quran, hanya guna masa 7 juz itu baca. Nah, juga boleh cakap, boleh tulis, boleh memahami bahasa Arab kalau dia bersungguh. Kalau dia orang panggil tengok kepentingan, hai faham samkan, naik bahasa Arab, hai faham samkan. Kalau dia tengok orang panggil penting bahasa Arab, dia boleh baca. Dengan sebab itu bahasa Arab satu bahasa yang dapat mengerat, mengikatkan umat Islam seluruh dunia. Nah, mudah-mudahan kita assalamualaikum semua pakai faham. Nah, assalamualaikum pakai faham. Waalaikumsalam pakai tiba. Ini ayatnya bahasa sampai pada bahasa yang Allah Subhanahu wa taala bawa turun daripada langit kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan supaya menyebarkan kepada umat Islam seluruh dunia pun dapat menyatukan umat kita. Sebab itu Islam melarangkan kita perpecahan dalam umat Islam. Dan sebab itu faktor-faktor yang dapat memecahkan umat Islam, pacai menyebabkan umat Islam itu berpecah. Yang pertama sekali hasad dengki. Itu mula-mula sekali yang Qabil Habib. Dalam sejarah umat Islam, dalam sejarah anak cucu Nabi Adam alaihissalam, Qabil Habib, rasa hasad dengki. Mula cetus daripada hasad dengki. Bila manusia ada hasad dengki dalam jiwa dia, bila manusia rasa orang paling rendah daripada dia, kuasa dia lebih daripada orang lain, timbul sifat takabur. Kuasa dia tu lebih daripada orang, timbul semacam Qabil dan Habil. Kuasa lebih daripada saudara dia, kuasa hasad dengki pada saudara dia, syaitan mari masuk jelma dalam jiwa dia supaya memecahkan umat. Ini setan yang boleh satu, orang panggil satu lorong, satu jalan untuk dia masuk dalam jiwa manusia. Setan dia tengok manusia, kalau ada sifat dengki dalam jiwa dia, ada wasa takabur dalam jiwa dia, ada semacam perangai semacam syaitan. Setan mula-mula sekali dia dengki kepada Adam alaihissalam. Dengki orang pakai puji Adam. Tuhan, kenapa orang panggil kasih pada Adam lebih daripada dia? Dia benci. Itu syaitan mula-mula sekali, iblis. Azazil ataupun Al-Haris itu nama dia. Maka mula-mula dia rasa dengki. Yang kedua dia rasa besar lebih daripada Adam alaihissalam. Takabur dia, sombong dia. Mari orang panggil sifat. Sifat dengki dan orang panggil sifat takabur. Lalu syaitan dia masuk dalam jiwa manusia, mudah masuk. Manusia yang ada darah dia ada jiwa dengki
Dan ada jiwa orang panggil takabur, dia sama dengan syaitan. Dia boleh masuk grup lain, dia sama. Sebab tu syaitan dia berlari di dalam orang panggil orang darah manusia. Dia berlari dalam orang darah manusia. Kalau manusia tidak ada hasad dengki, manusia tidak ada takabur, dan masuk tak boleh. Sebab orang darah dia tak sama, grup lain dia tak sama, perasaan dia tak sama, tak boleh kelepar. Panas dia kena lari tu baik pada orang tak ada hasad dengki. Dia kena lari tu baik daripada jiwa manusia yang tidak ada sifat takabur. Tapi bila manusia ada sifat dua perkara tu, dia rasa sama dengan dia boleh masuk ke dalam lubuk hati manusia. Bila dia boleh masuk kontrol jiwa manusia, maka manusia akan ikut apa-apa yang dia kena. Sebab itulah mula-mula timbul perpecahan ummah itu ada sifat hasad dengki dalam jiwa. Dan juga orang panggil ada ghadab, benci membenci. Rasa benci pada saudara kita. Nah, kemudian rasa paling muka. Nah, dengan orang panggil saudara kita, tak sedepek, tak berdepek, tak orang panggil nak depek masalah dengan saudara kita. Nah, kemudian pula menipu. Itu orang panggil satu faktor takcai nak menyebabkan perpecahan umat. Nah, sebab itu kalau kita tengok dalam hadis Rasulullah SAW, Nabi kita bersabda dalam satu riwayat daripada Abu Hurairah, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala, la tahasad wa la tanadasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la bai'a ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu 'ibadallahi ikhwana. Al-muslim akhul muslim, la yazlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yakdhibuhu wa la yahqiruhu. At-taqwa hahuna wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasabi imri'in min asy-syarri ay yahqira akhahu al-muslim. Kullul muslim 'ala al-muslim haram damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Itu hadis riwayat dikeluarkan oleh Imam Muslim rahimahullah taala. Nabi kita bersabda mengatakan, la tahasad, jangan kamu berhasad dengki di antara kamu. Masing-masing orang panggil paling kita sama-sama menghasad dengki. Jangan kita dengki pada orang ni, jangan dengki pada orang ni. Wala tanajasu, dan jangan tipu-nipu sama kita umat Islam. Nah, sama manusia. Wala tabaghadu, jangan kita memarahi. Nah, wala tadabaru, dan jangan kamu membelakangi sama kamu. Wala bai'a ba'dukum ala bai'i ba'd, jangan kamu beli jual akan apa yang saudara atas saudara kamu. Mana hak kamu ambil, saudara kamu nak beli dah, nak ambil dah, tak usah kamu berebut. Itu nak beri kehormatan pada saudara kamu. Wa kunu ibadallah, jadikan olehmu akan hamba Allah SWT ikhwan, persaudaraan. Kita selaku hamba Allah, bakal mengaku Abdullah hamba Allah. Hamba Allah mesti kena menjadi saudara ikhwan. Nabi kita banyak pula, belah mana saudara dalam Islam. Al-muslim akhul muslim, muslim jadi saudara bagi orang Islam. Lah mana saudara sebenar? La yazlimuhu, tak boleh kita buat nyayuk dia. Jangan buat nyayuk sesama kamu, jangan zalim sama kamu. Wala yakhdhuluhu, jangan kita saat itu mengecewakan dia. Tak ada kita orang panggil kita tipu dia, kecewakan dia, beri dia susah hati. Jangan beri dia serabut, jangan beri dia susah hati. Wala yakhdhuluhu, jangan kita mendustakan ke atas dia. Dia tak buat, kita kata dia buat, kita tuduh dia dan sebagainya. Wala yahqiruhu, jangan kamu menghinakan dia. Hinakan orang alim, tak boleh hina pada orang yang tidak alim. Orang kaya tak boleh hina pada orang miskin. Orang ada peringkat tinggi tak boleh hina pada orang peringkat rendah dan sebagainya. Semua itu sama di sisi Allah SWT. Sebab saya kata at-taqwa hahuna. Saya tak nak tengok kali kepada orang panggil harta benda kamu. Saya tak nak tengok kali pada ilmu kamu. Saya tak nak tengok kali pada you tamat dasar kamu. Saya tak nak tengok pada peringkat kamu. Saya tak nak tengok pada apa yang rupa parah kamu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Tapi Tuhan tengok pada kamu saat itu hati kamu. Sebab tu Nabi kata at-taqwa hauna.
Yusiru Nabi isyarat ila sadrihi, kepada dada dia 3 kali. Kala samarat at-taqwa hauna, at-taqwa hauna, at-taqwa hauna. Ayat Tuhan nak tengok di jiwa kamu. Jiwa kamu masih hasad dengki pada orang atau tidak? Jiwa kamu masih hina pada orang atau tidak? Kita tengok situ ya. Sebab itulah cukup yang Allah SWT. Seseorang kamu kata cukup seorang kamu nak buat jahat, minasyari, daripada kejahatan seorang kamu ni, cukup dah, pandai lah. Nah, cukup dah kata orang ni orang jahat, nak tengok orang ni jahat atau orang baik. Pandai dah kita tengok dengan ayah kira akhahul muslim, yang menghinakan umat Islam, hinakan seorang Islam. Nah, bila orang mengucap dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita anggap dia seorang muslim. Lepas tu kalau dia buat salah, kita bakar kaki dia. Jangan kita menghinakan dia. Nah, cukup dah. Nah, Tuhan kata, Nabi kata nak tengok kejahatan seseorang kamu, keburukan seseorang kamu. Nah, cukup dah, pandai kita tengok yang mana adakah dia menghina pada saudara. Nah, kalau dia hina pada saudara dia, berarti dia ni orang tak malas. Nah, orang yang orang panggil orang syar, yang Nabi sebut kata mana syar ni. Sebab itulah, nah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, siapa dia tahu kata golongan munafik Abdullah bin Ubay bin Salul. Anak dia nama Abdullah nak pergi bunuh bapa dia sendiri. Nah, ketika balik daripada perangan Mustalif. Nah, yang mana dia tunggu di pintu dia. Anak dia tunggu di pintu minta izin pada Nabi nak pergi bunuh bapa dia, Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, maka dia anak-anak dia nama Abdullah juga. Kamar dia lepas pada tu Nabi tak beri izin pada dia. Bimbang takut kalaulah Nabi jang dibunuh orang Islam, orang luar asing, masyarakat asing, orang lain pada orang Islam, orang agama asing, dia tengok kata orang Islam bunuh orang Islam sendiri. Dia tak tahu hakikat bagaimana Abdullah bin Ubay bin Salul sebagai orang munafik. Nabi tahu. Nah, tapi orang kafir dia tak tahu. Semacam itulah umat Islam duduk musuh sama orang Islam sendiri, duduk kata-mengata sama orang Islam sendiri, duduk hina orang Islam sendiri. Orang agama asing dia tak tahu kata bagaimana orang Islam ni. Hanya dia tengok kata orang Islam musuh sama sendiri. Dia tengok orang Islam dia hina sama sendiri. Nanti dia tengok kata dia buat saudara dia, buat nyanyi pada saudara dia, dia duduk bunuh pada saudara dia. Sebab itulah umat Islam, Allah SWT perintah dengan cara terang, dengan cara panggil jelas sekali. Nah, janganlah dia menghinakan sama saudara dia. Sebab tu Nabi kita beri perjanjian jahat orang ini. Cukuplah kejahatan dia itu dengan dia hinakan akhwat saudara dia muslim. Sebab Nabi kita kata kullul muslim, setiap orang Islam alal muslim, kata orang Islam haramun, haram. Nah, jangan darah dia haram. Haram kita kena buat khianat darah dia. Haram kita kena tumpah darah dia. Wa maluhu, haram kita kena curi, kena tipu harta dia. Wa irduhu, dan haram kita kena cuba orang panggil kehormatan dia. Kita menghinakan dia, tidak bagi kehormatan pada dia, tidak maki haram pada dia, tidak kata huduh-huduh pada dia. Ini haramun, haram sama sekali. Itu sikap umat Islam yang Nabi kita mengajar. Supaya orang panggil kita tidak berpecah belah bersama umat Islam. Sebab itulah hasad dengki ialah perasaan dengki. Bila orang dengki ni yang kurang senang hati dia. Hati dia kurang senang. Dia dapat atau tidak dapat nikmat daripada Allah SWT. Sebab dia dengki Tuhan bagi nikmat pada orang lain. Tuhan tak bagi nikmat pada dia, tak bagi kesenakan dalam jiwa dia. Orang dengki ni sentiasa susah hati dia, tak ada temu dengan benar kesenangan jiwa dia. Kemudian pula Islam larang kita bersifat dengki, kerana hasad dengki itu menghilang amal kebaikan kita. Segala amal kebaikan kita yang kita buat di atas dunia ni, Tuhan racun habis, Tuhan bakar habis. Semacam orang panggil api yang bakar kayu kering, ataupun api yang bakar orang panggil pupuk kering, api dia cina tak khabar. Kemudian pula orang panggil boleh menimbul perbalahan bersama umat Islam. Wujud suasana benci membenci sama umat Islam, menyebabkan orang panggil jiwa dan perasaan dia tidak tenang selama hidup dia. Dan juga orang panggil Islam melarang kita benci membenci sesama umat Islam.
rasa marah, tidak menyenangkan hati. Nah, terhadap perbuatan orang lain saat itu dengan tidak ada sabar, tidak ada panggil ketabahan atau kesabaran apa yang berlaku kepada kita saat itu, satu perkara yang nak menimbulkan perpecahan dalam umat. Sifat benci-benci juga sama orang Islam akan timbul. Nah, akibat yang buruk. Nah, terhadap pribadi seseorang, terhadap orang panggil seseorang umat Islam, dia akan dibenci oleh orang lain. Bila dia sadaki, dia benci pada orang lain benci pada dia juga. Dan juga payah bergaul dengan orang lain. Dia kena seseorang ada bergaul dengan orang. Kemudian pula orang panggil jiwa dan perasaan dia sentiasa tak tenang. Nah, akan ditinggal oleh masyarakat. Nah, masyarakat tinggal dia, tak peduli pada dia. Nah, dan sifat kasih sayang akan hilang pada diri seseorang manusia. Sebab tu kita kena jaga. Yang kedua, bagi akibat berlaku pada masyarakat. Bila ada sifat sadaki, bila ada sifat hina menghina, nah kepada orang lain, terhadap masyarakat dia akan berlaku perpecahan, permusuhan dalam masyarakat. Timbul, nah permusuhan dalam masyarakat. Masyarakat akan berpecah belah, menjadi lemah. Sebab tu Islam dia larang sangat kita berpecah belah dalam masyarakat. Bimbang takut masyarakat umat Islam itu menjadi umat Islam yang lemah. Bila tidak ada perpaduan umat, bila tidak ada persatuan umat Islam akan lemah. Nah, bila lemah, syaitan manusia dan syaitan jin mudah dalam mengkontrolkan manusia. Manusia yang lemah saja dikontrol oleh orang lain. Orang gagah, orang nak kontrol tak boleh. Orang gagah, kasar, tak ada orang yang boleh kontrol dia. Tak ada orang yang boleh orang panggil hidup. Nah, kita hasut dia, kita pokrom dia. Tapi bila orang lemah, dapat dijajah, dipokrom oleh orang lain. Sebab itulah bila umat Islam dia lemah, nah musuh-musuh Islam daripada syaitan, jin dan juga manusia, nah dia akan jajah umat Islam. Nah, sebab itulah, nah Islam mesti kena timbul sifat perpaduan, sifat persatuan umat. Nah, sebab itulah masyarakat dia juga akan pecah. Nah, menjadi lemah bila manusia berbalik, bila manusia pecah belah, dan juga masyarakat Islam nah tidak dapat beri rahmat pada masyarakat lain. Apatah nak beri rahmat pada masyarakat lain? Apatah nak beri rahmat kepada seluruh alam yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman Al-Qur'an Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak utuskan dikau ya Muhammad dan juga umat-umat engkau, umat Islam itu kecuali nak beri rahmat kepada alam ini. Bila umat Islam sama-sama berpecah belah, bagaimana nak beri rahmat pada umat yang lain? Bagaimana orang lain agama asing nak tengok kesenangan, nak tumai contoh tauladan yang belah mana, nak kesejahteraan, keselamatan hidup dalam dunia ini. Nah, nak contoh tak boleh. Tidak semacam zaman Umar bin Abdul Aziz yang boleh buat contoh tauladan kepada umat lain. Sebab itu berkali-kali umat Islam masuk, umat lain masuk Islam. Seperti juga zaman Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan masuk Islam berkali-kali masuk Islam. Sebab apa? Sebab mereka tengok umat Islam dapat hidup dengan cara selamat sejahtera. Perpaduan umat timbul di zaman ini. Yang berlakunya permusuhan sebab orang itu dia orang jahat. Nah, semua umat Islam seluruh dunia dan orang agama asing tengok kata hak Islam dan perang dengan dia tu orang jahat, bukan orang baik. Nah, bukan orang paling sama orang Islam. Kalau orang ini untuk menetai orang Islam, untuk bunuh orang Islam, umat Islam akan pongkam tua dia berlakunya perang di situ dan sini di zaman Nabi Muhammad SAW. Mana dia tengok tahu mana yang baik, mana yang tak baik, mana yang jahat, mana tak jahat. Sebab tu banyak orang lain masuk agama Islam. Tapi kalau bermusuh dalam kain selingkuh, duri di dalam orang panggil dalam daging, bagaimana orang lain nampak? Orang tak nampak. Orang agama asing dia tak nampak. Bila musuh dengan kasih dia pahal kata musuh sama sendiri. Bila dalam daging dia cocok dalam tu duri cocok dalam daging, nah dia tak nampak ni. Dia sakit sau ya. Nah, umat Islam. Nah, sebab itulah kita umat Islam mesti kena sedar. Nah, nak timbul, nak wujud suasana yang aman dalam masyarakat mesti berpadu dalam masyarakat. Kalaulah perpecahan, perpecah belah, nah tidak wujud suasana apa panggil keamanan dalam masyarakat Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an Karim untuk nak bagi umat Islam, innamal mu'minuna ikhwah. Tuhan bangkit mengatakan sesungguhnya
Nah, takkid mengatakan kalau kamu beragama Islam sungguh pada Islam sungguh. Kalau kamu ikhlas dengan agama Allah Subhanahu wa taala, kena jadi ikhwah. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang mukmin ini kan tasjir menjadi orang mukmin. Kita sanggup menjadi orang mukmin yang sebenar, hakikat orang mukmin kena berukhuwah. Ikhwatun, kena berukhuwah. Bila berukhuwah dah, tak sadar orang panggil kita cuca caci lah. Fa aslihu baina akhawaikum. Mungkin wajib nak islah di antara saudara kamu. Dalam kita nak islah saudara kamu, kita kena bergantung dengan Allah supaya Allah wirahmati pada kita, supaya Allah siaplah pada kita, siaplah nak tolong kita dalam bagi saudara kita. Wattaqullah, kena takut akan Allah. Syarat, nah kamu ni ada orang mukmin kena berukhuwah. Mesti ngenkai ni ada orang mukmin kena berukhuwah. Kalau tidak berukhuwah tidak menjadi mukmin. Nah, kemudian syarat orang panggil kamu ni ada orang mukmin juga kena islah antara saudara kamu. Tak boleh orang panggil duduk pelagor dia pecah belah. Kena islah. Ada syarat. Kamu ada syarat nak islah. Ngenkai nak islah boleh kena kamu bertakwa. Kalau kamu tidak bertakwa pada Allah, tak mungkin nak islah manusia. Nah, dia akan berpecah belah. Tambah pecah lagi. Nak islah tapi tak ada takwa, tambah pecah lagi. Nah, sebab itulah syarat nak takwa Islam kena bertakwa pada Allah. Syarat Tuhan nak bagi rahmat pada kita. Nah, nak rahmat pada kita, rahmat kena kita bertakwa pada Allah, barulah Tuhan bagi rahmati pada kita. Barulah keseblah tolong islah kita. Nah, kalau tidak Tuhan tidak islah pada kita, dia tidak akan berlaku Islam. Nah, sebab Islam ni berhajat kepada rahmati daripada Allah. Nak rahmati kepada Allah, kena bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah kita panggil termasuklah golongan-golongan yang dapat Islam pada umat Islam. Saudara sidang jemaah yang hormati sekalian. Dengan sebab itu, untuk nak dapat keamanan umat, dapat keamanan dalam masyarakat kita, dapat keamanan dalam keluarga kita, dapat keamanan dalam kehidupan umat Islam seluruh dunia, kita pakat dalam jiwa kita, perasaan kita Islam dan juga perasaan kita saat itu. Nah, saudara dengan saudara kita ni, supaya ada hubung erat di antara saudara kita, dapat sama-sama kita tatbik beramal dengan amalan Islam. Nah, amal Islam, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Mari mana saja benda baik kita membantu mereka. Mari mana saja benda tak baik, nah kita menentang, bari umin, kita jauh daripadanya. Jangan kita tolong sama sekali, benar-benar nak bawa kepada kejahatan dan bawa kepada perseteruan. Kita hanya dapat tolong benar-benar bawa kepada kita takwa kepada Allah dan kepada kebaikan. Itu saja. Nah, kita kena ngerti. Nah, bila kita sanggup menjadi umat Islam, kita kena faham konsep hidup kita, cara hidup kita. Nah, bahawasanya kita nak tolong manusia, kena tengok tolong benda birri wa taqwa saja. Nah, kita nak jauh daripada manusia, kena tengok kita jauh daripada benda yang nak bawa pada orang panggil kejahatan dan juga kepada persetujuan saja. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa a'udzu amri ila Allah innallaha basirun 'ibad. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Amma ba'd. Usikum wa iyyakum bittaqullahi azza wa jalla faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. 'Alhamdulillah, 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 'alhamdulillah,
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujib da'wat wa qadil hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil syirkal musyrikin wa dabbir a'da'id wa 'ali kalimataka ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu